Siti Nur Nasuha binti Hasim. Muhammad Izzuddin bin Abdul Razak. Irwani binti Selamat. Nur Syazrin Erina binti Ishaq. Nur Atikah binti Khairuddin. Nurul Atikah binti Abdullah Sani. Syarifah Fazli binti Syed Abdul Rahim. Nurul Wahidah binti Zulkifli. Nisha Amira binti Ma'un. Nur Ain Nabila binti Kelana. Habibah binti Yaakob. Kesuma Hati binti Ramli. Muhammad Haikal Ashraf bin Muhammad Rafi. Nurul Ashikin binti Jamaluddin. Intan Azira binti Baharo. Dan Muhammad Izzat bin Abdul Latif.
Majlis diteruskan lagi dengan penyampaian sijil kecemerlangan akademik bagi pelajar-pelajar tingkatan 5 tahun 2019.